Salam sejahtera. Edben sangat berterima kasih kepada anda semua yang sudah bersama di channel ini, dan yang masih baru sila pertimbangkan untuk menekan butang like, subscribe dan share. Mimi Lanah buka mulut hubungan dengan Safiq dan menjelaskan video tular makan bersama. Sebelum ini kecoh di media sosial apabila tular video yang memaparkan Safiq dan pelakon Mimi Lanah keluar makan bersama-sama di sebuah kedai yang dipercayai terletak di sekitar Kuala Lumpur. Kejadian ini sekaligus menjawab mengenai hubungan Safiq dan Mimi dalam keadaan baik selepas sebulat suara membatalkan majlis perkawinan mereka. Mereka berdua kelihatan sangat mesra ketika diminta untuk membuat review makanan yang dihidang. Malah netizen turut mengesahkan pernikahan itu bukan video lama kerana Mimi dan Safiq memakai pakaian yang sama ketika menghadiri tayangan film War on KL hasil lakonan Edi Asraf. Bagaimanapun sehingga hari ini tiada sebarang jawaban maupun kenyataan rasmi berhubung pembatalan majlis tersebut daripada kedua-dua pihak.